Al-Quran dan banyak benar. Ini perintah dan benar sahih dalam hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dua hadis kita baca tadi, satu hadis Nabi sebut tentang akan datang, akan wujud satu golongan yang menghalalkan itu. Jadi di sini pada hadis ini kita paham dua benda. Yang pertama sendiri mengharap ketua itu. Tadi baca ketua ada lagi. Yang kedua tanda-tanda akhir zaman, yaitu orang akan menghalalkan satu benda yang diharamkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan cara orang menghalalkan benda yang haram itu dengan pelbagai cara, dengan menggunakan pelbagai nama, dengan menggunakan pelbagai cara. Itu tanda-tanda akhir zaman. Kita berada dalam suasana itu. Kita berada dalam suasana itu. Suasana kadang-kadang orang di tak kira halal haram tak. Kalau benda haram boleh tak pembetul kan dia ubah nama lalu macam lagi nak bagi sini. Jadi halal satu benda yang mana. Wal'ayatullah. Baik, tuan-tuan dan rahmat ya Allah. Wa'an Huzaifah radhiyallahu anhu qala. Hadis seterusnya dari Abu Huzaifah bin Yaman. Huzaifah itu seorang sahabat Nabi yang banyak mengetahui hadis-hadis akhir zaman. Huzaifah juga merupakan sahabat Nabi yang Nabi simpan kat dia nama-nama munafik. Sebab nama-nama munafik ni orang tak tahu, orang tak tahu. Yang tahu dia apa? Nabi. Sebab tu Nabi simpan kat Huzaifah nama-nama. Sebab tak tahu orang munafik. Sebab munafik ni benda dia benda dalam hati. Siapa tahu? Orang munafik tak arif dia. Munafik ialah dia mengahirkan Islam tapi batinnya kufur. Siapa tahu batin itu orang? Kita tahu di soal, kita tak tahu. Kita tengok lahir Islam, kita tahu. Tapi Nabi tahu kan? Sebab itulah orang munafik ni Allah Ta'ala kata innal munafiqina fid darki asfali minan nar, wa munafik ni berada pada neraka yang paling terbawah. Sebab teruk pada orang kafir lagi, orang kafir orang kenal kekufuran dia jelas. Tapi orang munafik kekufuran dia tak nampak, tapi dia kufur. Orang dia talam, dia talam dua muka. Katakan dua muka, seribu muka talam kan? Jadi maknanya lebih tu banyak hilang dia buat. Contohlah, jadi contoh, bukan contoh munafik tapi contoh ada dalam kaitan lebih kurang macam tu. Kita Malaysia ni banyak negara yang belajarkan sebab nak kaitkan juga dengan perundangan Islam. Sebab apa sebut itu? Sebab perundangan Islam dalam punya ada tersebut sikit sedara pelaksanaan undang Islam di Malaysia belum mereka. Sebenarnya undang-undang Islam sudah dilaksanakan di Malaysia. Dia bukan benda baru. Dia bukan benda yang kita tak pernah tahu lah. Kita tu kalau berlaku pun kalau berlaku dulu. Bila umat Islam terima Islam, umat Islam di tanah Melayu, maka terima Islam, maka terima semua. Lepas tak pilih-pilih. Nampak Islam tu baik di agama Allah Subhanahu Wa Taala, baik tu bukan baik separuh, tak baik solat dah. Baik tu baik semua. So dia terima semua. Orang dulu. Akhirnya, perundangan Islam tu digunakan. Memang tetap tu. Dalam penakman semua ada. Pendek. Bila makmula tu? Jadi wajib ni lah kerana hasil penjajahan. Penjajahan ni tuan-tuan, sebagai kita tahu bahawa Malaysia dijajah oleh beberapa negara. Yang pertamanya ialah Portugis kan. Lepas Portugis pada tahu jarang sikit lah, faham, aku ingat ini je lah. Landa lah, saya kata 1641 tu ha? Yang ketiga je orang putih. Yang keempat je Jepun. Okey, lepas tu boleh sekali tak? Antara empat-empat ni, jawab empat je lah. Antara empat-empat ni mana yang paling paling jahat? Yang paling bijak? Jahat dan bijak. Dia tahu mana apa? Jepun lah, jahat ke umur Jepun. Dia kata, ha, kat tau zaman Jepun. Pakcik dulu zaman Jepun dulu, pernah tu yang sabun. Kan, silap je tu. Wah, penampak sampai lama pun penampak Jepun. Nampak dia pun, selipar dia pun. Kan? Silap sikit kena minum yang sabun. Dia kata kejam, cahat dia pun minum yang sabun. Kemudian next, dia penuh kok yang sabun takut. Dia tak sampai pula atas orang tu. Dia lompat, dia teriak-teriak. Ada yang tenggorai kaki pun. Pernah bunuh begitu kejam pun. Tak ada lah, ada hak macam. Macam dia pun. Tentuan yang berat macam Allah Ta'ala. Sebenarnya, jahat dia pun orang nampak. Nah. Lepas tu saya kata yang paling jahat bukan Jepun. Orang putih boleh jahat. Beritis boleh jahat.
Jadi pun orang nampak. Meskipun penentangan itu cuma terbunuh. Silap tu, pang, potong. Jadi orang ni. Orang penentangan pun penentangan yang berterusan. Pada waktu itu, memang orang tentang itu pun tentang semua sebab nampak.